Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu kembali So saya mendapat satu orang kata komen daripada sahabat saya. Dia mengatakan, Hanif, dropship telah mati di mana dropship kini tidak sesuai lagi dibuat sebagai bisnes online untuk semua seller-seller terutama di Shopee atau Lazada dan dropship yang masukkan di sini adalah dropship yang menggunakan skala besar seperti AliExpress, Komoten, Sevalue, Kiko dan sebagainya, di mana mereka mempunyai produk yang banyak. Kita daftar di website mereka dan kita masuk produk tu ke dalam kedai kita. Itu dipanggil dropship yang saya masukkan di sini lah Bukan dropship oleh founder-founder yang kecil-kecilan seperti jual baju kurung atau orang kata menjual bahan kecantikan yang kecil-kecilan ni. Itu pun dropship juga di Malaysia, tapi dropship itu dia punya agent dan stokis sendiri, itu lain Ini maksudnya dropship yang kita gunakan daripada syarikat besar ni, di mana ramai yang menjualnya. Okey. So sebenarnya untuk saya dropship tidak mati. Di mana saya dah mengatakan dia akan mati kerana 3 perkara ini. Okey, confused Okey, nama saya Hanif bin Idrus, di mana saya berikan tips tentang Shopee, Facebook Ads dan juga blogging Alright, jom kita balik kepada soalan kita. Dropship tidak mati, tetapi yang mematikan dropship adalah kita. Okey, itu maksudnya di sini. So yang pertama, kenapa dropship akan mati? Kerana terlalu ramai seller Sebagai contoh, jika anda sekarang ni bercita-cita untuk menjadi dropship Sevalue ini anda bukan seorang saja yang join atau sertai dropship Sevalue. Terdapat beratus ribu orang yang menyertai orang kata sebagai dropship Sevalue di Shopee atau Lazada dan ini akan mewujudkan persaingan yang tinggi. Bila wujud persaingan yang tinggi, maka anda tidak dapat berjualan dari produk anda. Itu saya masukkan di sini. So artinya anda akan menganggap produk anda tidak boleh dijual dan dropship telah mati. Itu maksud anda di sini. Tetapi anda kena faham dalam dropship yang seperti ini, kita mesti mempunyai beberapa idea yang boleh kita lakukan untuk masing-masing ini. Apa yang anda lakukan? Perkara yang berlaku ini adalah salah anda sendiri. Di mana anda tidak mengemaskan produk listing seperti anda upload produk tersebut di mana jika anda upload produk daripada Sevalue ke kedai Shopee anda akan tiru keseluruhan deskripsi, gambar semua, title semua ke dalam kedai Shopee anda yang mempunyai tajuk yang sama dengan beratus ribu seller lain. Semuanya adalah sama. So tiada kelainan dalam anda punya produk tersebut dengan produk-produk seller lain. So ini akan menyebabkan anda tidak dapat menjual produk anda dengan baik. Sebab itulah dalam asalnya funnel saya menyebut produk listing atau produk winning atau marketing yang harus anda lakukan dengan baik, di mana harus tukar tajuk, slot-slotkan gambar-gambar daripada yang biasa digunakan sebagai main, tukar gambar lain. So dia menunjukkan kelainan daripada anda punya produk yang lain dan kemungkinan besar anda akan mampu untuk menjualnya. Ini yang perlu anda lakukan So jika anda kurang faham apa tu produk listing, saya terangkan banyak dalam YouTube channel saya inilah. Okey. Yang kedua, menyebabkan dropship ni mati salah kita juga. Okey. Kerana itu adalah harga yang tidak kompetitif. Sebagai dropshipping Sevalue sebagai contohnya harga memainkan peranan yang amat penting, terutama di platform-platform Shopee atau juga Lazada, di mana mereka menjual produk yang sama, barang yang sama, gambar sama, tetapi harga yang berlainan. Inilah mainan harga yang amat getir berlaku di Lazada, di mana margin keuntungan kita semakin lama semakin kecil, di mana ada pihak atau seller tertentu yang kurang mahir mengurangkan harga secara mendadak dan kita sebagai seller yang ingin mencari sedikit keuntungan, margin kita menjadi lebih kecil dan kita tidak mampu untuk bersaing dengan mereka. Itu satu. Kedua, ada seller-seller yang tidak menggunakan Sevalue tapi tengok order produk Sevalue dia order tarik daripada China contohnya, pada masanya produk sebegini ada China lah, dan membeli dengan barangan yang lebih pukal dan jual lebih murah pada anda di kedai Shopee dan Lazada. So anda tidak mampu untuk melawannya. Okey, faham? So oleh itu demikian, apa yang anda lakukan? So dalam produk-produk seperti Sevalue, Komoten, Kiko mempunyai produk beribu-ribu produk atau beratus produk dan saya banyak kali katakan tidak semua produk di dalam Sevalue itu boleh dijual. Anda harus pilih produk-produk
yang mempunyai orang kata trend yang bagus, harga yang kompetitif, dan sini dianggap sebagai produk winning lah, saya mudah situ So artinya anda kena buat analisis untuk melihat manakah produk satu persatu produk yang masih lagi belum dicemarkan oleh sesiapa lain, anda boleh gunakan untuk membuat jualan di situ. Dan bagusnya juga Saveloos sebagai contohnya, atau AliExpress ke, setiap hari mereka mengeluarkan produk-produk baru. Jika anda pergi ke Saveloos punya dashboard, ke produk-produk dia, hari Isnin sampai Jumaat, mesti dalam minggu tu mesti ada produk-produk baru yang diberikan oleh Saveloos. So produk baru ini belum dicemari lagi, dan anda boleh gunakan kesempatan ini untuk menjualnya dan upgrade produk listing dan menjadikan ini sebagai produk winning. Ini cara yang anda lakukan. So anda kena buat research, anda kena buat analisis, anda kena cari produk winning, anda kena buat marketing. Artinya anda kena kasih diskaun voucher yang bersesuaian dengan nilai maju untuk anda, jangan sampai anda rugi lah. Itu yang masuk kat situ. Faham Ini yang menyebabkan anda gagal sebagai seorang dropshipping, dan dropshipping telah mati. Okey. Ketiga, apa yang menyebabkan dropshipping yang mati? Kerana anda bergantung pada marketplace. Apabila anda bergantung pada marketplace untuk buat jualan produk dropship, anda akan ada dua masalah ni, itu harga yang berkompetitif dan juga jumlah produk winning anda sebenarnya akan kurang di mana kebanyakan produk winning ni akan dilawan oleh pihak lawan lain, dan anda sukar untuk melawannya dari masa ke masa. Produk winning akan kurang, dan juga harga semakin sengit, anda suka hendak bersaing. Sebab tu dalam funnel saya sebut banyak kali dalam funnel advanced saya kerap mengatakan platform marketplace adalah bersifat sementara sahaja dan apabila anda telah mempunyai ilmu yang lengkap, maka beralihlah kepada website atau e-commerce anda sendiri, kerana anda telah mempunyai ilmu yang mencukupi, anda yakin mencukupi untuk membuka sendiri anda punya e-commerce sendiri untuk menjual produk-produk direct pada AliExpress. Okey, itu lagi bagus So bila anda punya website, anda tidak punya masalah harga, kerana dalam website itu sendiri tiada saingan. Anda boleh jual apa saja produk anda mahu di dalam anda punya website sendiri. Tiada orang kata undang-undang dari Shopee kan. Undang-undang adalah undang-undang anda sendiri. So itu jangan bergantung pada marketplace. So kesimpulan yang dapat saya beri kat sini dropship tidak mati. Dan yang mati dropship adalah seller sendiri, di mana anda sendiri ketahui dunia dropship ni semakin lama semakin mencabar. Dia akan terus mencabar dari masa ke semasa. So anda harus ikuti perubahan pasangan ini dan juga mencari jalan terbaik bagaimana untuk mengatasi isu-isu terbaru dan terus mendapat jualan. Sebab tu anda harus punya ilmu untuk orang kata memulakan perniagaan bisnes online sebagai dropship. Dan untuk sebagai dropship itu untuk maju, dia bukanlah sekelip mata saja. Dia memakan masa. Bisnes online ini adalah satu perjalanan yang jauh, makan bahkan tahun untuk anda mahir dengan dunia teknologi semakin berubah. Anda kena kejar kan. So artinya anda kena sabar juga dalam jika anda ingin menyertai sebagai seorang penjual dropshipping. Dan akhirnya dropshipping adalah sebagai temporary anda, dan akhirnya anda akan jual produk anda sendiri, punya website sendiri, dan anda akan lebih berjaya dan lebih advance dalam bidang bisnes online ini. Okey, itu maksud saya di sini. Kalau itu dropship tidak mati. Yang mati adalah kita, di mana kita tidak pandai untuk bermain dengan harga yang kompetitif. Kita tidak pandai dalam membuat produk listing, tidak pandai dalam marketing, tidak pandai mencari produk winning, tidak pandai menggunakan platform luas daripada Shopee, dan kita tidak pandai buat maintenance itu research yang tertentu untuk kita melihat produk-produk yang boleh buat jualan yang lebih baik. Okey. Assalamualaikum. Nama saya Hanabi Idrus. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya untuk dapatkan tips-tips yang menarik, tips-tips yang orang kata awesome untuk dari saya. So jangan lupa subscribe YouTube channel saya. Terima kasih. Assalamualaikum.